dan dikaitkan dengan isu di Pasar Siti Hajar di Pasir Putih, mana juga yang disebutkan oleh Salo sejak sekali, di mana disebutkan minta Yang Amat Berhormat turun padang. Sebenarnya kita dah turun padang, kerap kali dia turun tengah-tengah. Kalau kita ada kronologi yang panjang mengenai Pasar Siti Hajar ini, dan saya tidak ingin nak membaca semua sekali daripada tahun 2011 lagi apa ni kronologi Pasar Siti Hajar ini, sehinggalah siap dibina pada tahun 2016 dan diganggu oleh setengah pihak sehingga sekarang ini baru hampir selesai. Saya kira selesailah, sebab daripada 500 lebih peniaga daripada pasar besar lama yang telah bersetuju 380, dan yang telah mula berpindah sekarang ini, hari ini saya mendapat maklumat adalah seramai 304 orang yang telah mula berpindah ke pasar baru. Dan insyaAllah kita mengharapkan pada tahun awal tahun depan ini kita dapat buat perasmian kepada pasar baru, dan insyaAllah Yang Amat Berhormat kita mendapatkan tarikh Yang Amat Berhormat. Yang Berhormat Datuk Speaker, isu pasar Siti Hajar ini saya rasa perlu saya ambil masa sedikit untuk menjelaskan kepada Dewan Yang Mulia ini, kerana di luar sana terlalu banyak perkara-perkara yang disebutkan yang sebenarnya tidak apa dia ni benar. Umpamanya hasil kepada negeri, kita ambil nilaian yang dibuat oleh JPPH mengenai pasar lama dan juga tanah di kawasan yang lama, di mana kita lihat yang dinilai oleh JPPH adalah RM6,370,008, dan yang diserahkan kepada majlis daerah sekarang ini adalah sebanyak RM14,660,800. Dia kata orang yang nilai, yang menilai ini adalah Nasir Sabarudin dan Associate Sendirian Berhad, bukan daripada pejabat tanah yang nilaikan. Ini daripada register. Jadi fitnah-fitnah ini saya kira perlu dibetulkan. Dan antara lain fitnah juga disebutkan, projek ini dibayari oleh geran persekutuan. Dalam agreement kita, pembiayaan bagi projek pembangunan dan pembinaan pasar adalah ditanggung sepenuhnya oleh syarikat. Jadi kita berpegang kepada perjanjian, dana pembiayaan adalah di bawah tanggungan syarikat. Mereka nak dapat daripada mana, itu kita tidak, yang kita terima adalah apa yang termaktub di dalam perjanjian. Dan disebutkan di dalam pada ni viral, syarikat mendapat 6.85 juta geran untuk pembinaan pasar Siti Hajar. Jadi saya telah panggil syarikat dan mereka menyebut kepada saya sehingga sekarang ini satu sen pun belum dapat daripada persekutuan. Sehingga sekarang ini, sedangkan pasar kita telah terima tahun lepas lagi. Jadi, sebab itulah banyak yang disebutkan adalah tidak. Nah, dan disebut juga ubah daripada dua tingkat kepada satu tingkat. Tidak pernah timbul dua tingkat. Yang kita terima hanya satu tingkat daripada awal. Cadangan tak boleh kata kita ubah. Ada lima syarikat yang masuk, ada yang cadang dua tingkat, ada cadang satu tingkat. Yang kita terima adalah yang satu-satu tingkat. Kenapa kita terima? Kerana alasan-alasannya, antaranya kos pengambilan balik tanah di tempat baru ditanggung sepenuhnya oleh syarikat. Dan ada syarikat yang perlu kita ambil guna peruntukan kita. Jadi ini ditanggung sepenuhnya oleh syarikat. Dan kita buat lawatan kepada tiga syarikat, dan itu antara sebab kita pilih syarikat ini, dan kita yakin keupayaan dan kemampuan syarikat dalam melaksanakan projek mengikut syarat-syarat yang telah ditetapkan. Dan kita ada rekod dia telah berjaya mengadakan projek di Kota Baru. Jadi saya nak nyatakan sini, tidak ada isu perubahan daripada dua tingkat kepada satu tingkat sampai mana yang dibayarkan. Itu adalah fitnah semata-mata. Dan ada lagi fitnah disebutkan
Majlis Daerah Pasir Putih terpaksa mengeluarkan perbelanjaan sebanyak 2.207 juta untuk tujuan berikut. 607 ribu bayaran tambahan pampasan pengambilan tanah atas perintah mahkamah hasil tiadanya penilaian profesional terhadap nilai tanah yang diambil untuk pembinaan pasar. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, semua bayaran ini satu sen pun bukan daripada duit majlis daerah. Adalah daripada duit daripada syarikat. Inilah. Disebutkan juga RM120,000 bayaran interest berkaitan isu kerana majlis daerah gagal meletakkan wang pampasan sejumlah RM867,000 ke dalam akaun tuan tanah. Yang ini majlis daerah tidak meletakkan mana-mana jumlah yang wang pampasan ke dalam akaun tuan tanah kerana wang pampasan telah dijelaskan oleh syarikat kepada pejabat tanah pada tahun 2011 dan daripada mesyuarat yang kita telah buat, kita setuju untuk nak bayar. Yang ini kita bayar bagi mengelak daripada timbulnya apa-apa bebanan yang lain. Yang ini yang kita mengaku. Dan disebutkan juga 101.4 juta untuk membina dinding dan pintu boleh gulung bagi 84 unit kedai kain di Pasar Baru yang gagal dibina oleh pemaju. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini juga, semasa selepas serahan daripada syarikat kepada majlis daerah dan berlakulah perbincangan, dan majlis daerah telah memohon kepada negeri untuk perbelanjaan sebanyak 1.2 juta. Bukan perkara ini bukan perkara yang gagal dibina oleh syarikat. Sebab syarikat telah menyerahkan apa yang termaktub di dalam perjanjian. Yang ini kita buat penambahbaikan kepada kedai-kedai yang disebutkan tadi. Dan disebutkan juga daripada 2.2 juta adalah 80,000 bagi pendawaian semula yang gagal disediakan oleh pemaju. Ini pun tidak betul. Pendawaian semula dibuat oleh majlis disebabkan oleh vandalism. Pihak syarikat menyerahkan pasar tersebut kepada majlis dengan pendawaian yang telah siap, tapi disebabkan oleh kelambatan kita memasukkan peniaga-peniaga dan kita pada masa itu tidak ada pengawal keselamatan dan kita telah melalui kerosakan-kerosakan dan kita telah bukan guna RM80,000 tapi kita menerjakan RM34,800 untuk membaik pulih. Bukan disebabkan perkara yang tidak dibuat oleh pemaju. Jadi ini saya nak betulkan yang sebenarnya. Jadi saya mengharapkan kepada mereka yang ingin membuat tuduhan, saya nak carilah fakta-fakta yang tepat. Yang benar kita sedia bincang dan buat penambahbaikan. Sebab itulah bila peniaga kata tempat itu sempit dan kita besarkan. Bila kita bagi tempat yang besar, mereka kata nak kelainan minta buatkan grill dengan roller shutter. Dan alhamdulillah saya pada masa itu mohon dengan Yang Berhormat Datuk Skor Pendastrian peruntukan untuk membuat roller shutter kepada setiap gerai. Diviralkan nak masuk tu kena new. Nah, sedangkan kita dah buat pemakluman, kita pada awal sama ada kita nak rubuhkan dulu baku itu baru kita nak buat shutter ataupun kita nak bagi kepada peniaga yang uruskan sendiri. Jadi kita kata kalau kita yang rubuhkan mungkin ada peniaga yang nak guna baku tersebut. Jadi kita bagi satu surat kepada peniaga yang setuju untuk masuk, mereka boleh buat renovasi sendiri. Buat renovasi sendiri. Dan mau nak pecahkan semua ataupun nak pecah sebahagian dan kita benarkan. Sebab apa yang berlaku adalah Rosyata ini tidak ada di dalam plan asal. Jadi kita beri kelonggaran dan juga persetujuan kepada peniaga-peniaga untuk nak merubah tempat untuk mereka-mereka berniaga asalkan mereka rasa lebih selesa untuk berniaga. Jadi ini saya ingin saya sebutkan bahawasanya pihak majlis daerah sentiasa berlapang dada. Sebab itulah yang Maha Besar yang dipertua sebutkan kepada peniaga dan teman, masuklah ada apa-apa yang perlu perbincangan, kita sanggup berbincang untuk
memberi ruang yang lebih baik kepada peniaga untuk berniaga. Kalau dulu kita dimalukan tak adanya laluan air baik, dan dibuat buat apa dia ni oni dan sebagainya. Semua daripada cadangan-cadangan peniaga yang kita setuju bagi memastikan peniaga mendapat tempat peniaga yang lebih baik. Dan akhirnya saya juga nak sebutkan mengenai Pasar Siti Hajah ini. Daripada pelaksanaan kita buat perubahan adalah kita pada masa itu menjangkakan Pasar Siti Hajah ini akan menjadi satu-satunya pasar yang pertama yang kita ubah suai struktur dalaman, iaitu mengikut pandangan daripada peniaga.